No. Este, vamos. Ah. Ah! Eh, apa? Ah, akhirnya mati ni. Ah, goddamn. Sorry, salah faham. Mana? Oh, my. Oh. Oh. Oh no. My booger. Can I push? Oh. Experience, money. Ha. Bible tu hilang-hilang. Oh. Tak ada dah back. Let low, let low. Aduh, ada pirate. Let low, jumpa lah. Ambil duit, ambil duit. Ambil duit, low. Oh, duit banyak. Oh. Oi, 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 tunggu jap, tunggu jap. Okay, fire one more projectile. Give it to me, baby. Oh, depan belakang. Nice, baby girl. Oh no, oh no. Oh. Ada tuh laju juga. Oh, what's that? What's that? Tunggu jap, tunggu jap. Aku sebanyak.
Aku banyak, aku banyak, aku banyak. Aku banyak sangat, aku banyak sangat, aku banyak sangat. Tak dapat ambil. Oh, tak dapat ambil ah. Yo, what is this shit? Oh, amen. Oh. Gila nak mati. Ninja. Salah. Tak mati. Hijau. Bible. Hijau. Dia tak ada saman tu. Boleh lah. Dia boleh bincang. Dia boleh bincang eh. Ah! God damn it. God damn it. Tolak lah Batman ni. Batman pula. Batman ni dia tolak. Oh, ada a treasure. Come to daddy. Tunggu jap. Allahuakbar. Sekarang bukan hijau. Sekarang bukan hijau, bro. Rasakan buka hijau. Oh, tak jalan, tak jalan. I'm coming. Whip lagi. Boleh lah. Bible, base speed, base area up.
duit banyak buat apa ni? Oh, Batman. Alamak, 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 alamak. Alamak, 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 alamak. I don't have nowhere to run. Okay. What new achievement? Yeay. Try main dengan ni. Try main dengan... Boleh tak main dengan ni? Tak boleh. Tak boleh mu. Ah boleh. Apa tak boleh? Ya boleh lah. Oh, alok dengan duit. Gain time of damage every 10 level. Projectiles get 10% faster every 5 level. Well, let's unlock you, baby. Let's unlock you too. Kau sama juga saya. Oh, sebenarnya aku tak juga ada. Merah, wah. Senang senang ya. Tempat lagi ni. Oh mudah. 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 Lama. Banyak pula makanan. Tak nak kot. Tak. Bible tu kurang. No, Tara. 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 Ya Tara. Tadi tengok orang dia tenang. Shun, baby. Come Bible. Yeah.
tak attack kan. Jalan je. Come on. Level 6. Come, Bible. Gosang yo. Oh, hijau ni pun nak mati. Sudah, sudah. Ah, sudah. Ah, sudah. Ya Allah ya Rabbi, banyak yang dapat. Ada cahaya ni ke? Cahaya ni ada. That how random. Okay.
entah tadi. Ah, yes. Kapok. Boleh lah kapok. Oh, dua kapok. Oh. Amo dengan wand eh. Wand. Ah. Mero, wanna go. Mero, wanna go. Aman, boh. Oh. Unlock fire wand. Unlock bracer. Unlock duplicator. Unlock. Banyak barang mau unlock. Unlock. Full screen ya. Full screen ni. Bukan full screen. Tak kisah mo. Blast process. Visible just in a high stage progression. I don't know. Anywho. Let's try line block. Projectiles get 10% every 5 level. Sure, come to daddy. Nice car. Ah, barang apa barang ni? Aero. What the fuck happened? What is that? Fire is at random. Bomba insect. Oh,
lagi, satu lagi. Apa benda? Fire lagi. Oh, rock magician ni. Dia boh. Round. Sampai. Ah, ya. Ayah. Baik, boleh tembus. This time around. Oh. Oh ya mak. Oh, dia ambil adik. Oh. Mati kata. Tracer, is it? What's your name? Rune Tracer. Okay, this is the best. Oh, chaos! Lots of chaos now.
projectile for me, please. Salah kepada aku lagi. Ya, makhluk je tidak menjadi masalah lagi. Come to daddy. Allah kuat. Allahu Akbar, di atas. Allahu Akbar. Makan je. Oh yes.
Oh, Gotek Experience yang pula. Oh, sudah lah in game. Kejap. Pokok-pokok. Mati aku gini. Oh, come to me chicken. God damn you chicken. Okay. Let low. Ambil lajak. Ambil lajak. Wah, tu dia baru. All this. Last hit. Lightning ring.
Garlic. Clock. Lain set. Macam best. Empty tome. Rune tracer. Lightning ring. Tadi? Oh, you lah balik. Okay. Okay.
tambah lagi kita. So aku parang. Ada jalan, ada jalan. Ah. Oh, kawan ku. Lightning ring, sorry, no, it's not a duplicator.
takut lah. Something, baby. Any. And
Alamak. Alamak. Maju ke depan. Ma. Pumarola. Ada yang baru. Permanent temporary cooldown bonus. Porta la donna, jap ni naik. Porta la donna.
benda baru lah. We'll be right back.
Okay lah. Good game.